Kita orang nak tengok sunrise sambil tengok hot air balloon semua naik. First time lah aku nampak view cantik dengan hot air balloons ni. Sebelum ni aku dengar lah pasal dervish ni yang berasal daripada Turki dan aku teringin lah tengok persembahan dervish ni. Assalamualaikum, welcome to my channel Meng Mahawangsa. Video hari ni ialah episod ke-12 Overland Malaysia ke England, di mana aku telah explore Turki lagi ke Kapadokia dan juga ke Istanbul. Sebelum tu, kepada mereka yang belum subscribe, boleh tekan butang subscribe sekarang. Dan juga jangan lupa share, komen dan like. Episod sebelum ni aku telah cerita di mana aku telah overland masuk ke Turki di bahagian Kurdistan. So dari Sanli Ufa, aku telah ambil overnight bus ke Kapadokia, iaitu ke Gorome. Perjalanan agak jauh dan bus telah stop lah untuk mereka yang mahu bersahur. Dan kita orang belilah makanan dekat salah satu stop dan makan beramai-ramai. Aku sampai Nevşehir pada pukul 5 pagi dan aku perlu naik shuttle bus pula lah ke Gorome. Memang aku ngantuk gila lah sebab aku tidur pun tak betul. Tetapi bila bus ni tengah on the way ke Gorome, aku nampak hot air balloons yang banyak dekat langit. Memang aku terbangun. First time lah aku nampak view cantik dengan hot air balloons ni. So bila aku sampai, aku terus cari hostel lah dan aku tidur lah sampai tengah hari. Dekat hostel aku telah jumpa traveller daripada China, Siu. Dan kita orang explore lah Kapadokia. So kita orang pergilah kat Open Air Museum dekat Gorome ni. Kapadokia merupakan rantau bersejarah di Anatolia Tengah. Sebahagian besarnya di Nevşehir, Kayseri, Aksaray dan lain-lain lagi. Kapadokia terkenal dengan landscape uniknya yang rupa seperti permukaan bulan. Ada kota bawah tanah dan juga gereja-gereja, gua dan rumah-rumah batu. Dan gereja-gereja gua ni wujud sejak abad ke-10, 11 dan 12. Nama Kapadokia yang secara tradisinya digunakan dalam sumber-sumber Kristian sepanjang sejarah terus digunakan sebagai konsep pelancongan antarabangsa untuk menentukan tempat keajaiban semula jadi luar biasa dekat sini. What he's doing? He likes you. Katanya Kapadokia ni terbentuk daripada volcano eruption pada 30 juta tahun yang dulu. Dan selepas tu lapisan-lapisan abu terbentuk dari lava yang setebal 150 meter dan telah menghasilkan raw material bernama tuff. Dan semakin zaman, hakisan berlaku daripada sungai-sungai dan angin-angin yang menghasilkan fairy chimneys. Sebab itulah kita boleh nampak banyak bentuk-bentuk kon ni. Ini semua terhasil daripada alam semula jadi. So pada pagi hari esoknya, aku dan Siu memang plan nak bangun pagi, pergi kat bukit yang berdekatan. Kita orang nak tengok sunrise sambil tengok hot air balloon semua naik. Selepas Kapadokia, aku move on ke Istanbul pula dengan naik bus overnight. Inilah first time sepanjang trip overland aku ni, aku duduk kat dalam hotel. Ini kerana kebetulan adik ipar aku ialah pilot dan dia telah bertugas di Istanbul untuk beberapa hari. So aku join lah kat dia duduk dalam hotel lah. Memang selesa, puas tidur lah. Ini kali pertama lah aku sampai ke Istanbul dan populasi Istanbul ialah seramai 15 juta orang dan ia merupakan bandar terbesar di Turki. So kebetulan dekat Istanbul, member aku yang aku jumpa kat Diyarbakir iaitu Ali perlu bertugas kat Istanbul time tu. Dan sambil tu dia telah bawa aku jalan-jalan dan juga perkenalkan kawan dia dekat Istanbul iaitu Syarif. Dan semestinya dekat Istanbul ni kita perlulah pergi kat Sultan Ahmed, di mana kita boleh nampak Blue Mosque dan juga Hagia Sophia. Istanbul ni memang antara bandar yang cantik yang aku pernah pergilah. Ini mungkin sebab dekat Istanbul ni terdapat banyak masjid-masjid dan masjid-masjid lama lah daripada kerajaan Uthmaniyah. Dan di Istanbul ni mempunyai sejarah yang sangat menarik juga. Ia dikenali sebagai Byzantium pada 660 BC pada kali pertamanya. Dan namanya diubah ke Konstantinopel pada tahun 330 BC. Bandar ni telah berkembang dengan cepat sekali. Mungkin faktornya juga kerana dia telah menjadi laluan Silk Road juga.
Pada asalnya ia merupakan bandar di bawah Empire Rome dan selepas tu Empire Rome ni terbahagi kepada dua lah. Barat Empire Rome lebih dikenali sebagai Roman dan bahagian timur pula yang berpusatkan di Konstantinopel dikenali sebagai Byzantine. Dan pada tahun 1453, Sultan Mehmed Fatih daripada Kerajaan Uthmaniyah telah menawan Konstantinopel. Pada tahun 1923, hanya selepas kekalahan Kerajaan Uthmaniyah pada Perang Dunia Pertama, ia telah menjadi sebuah negara republik dan nama Istanbul telah digunakan secara rasmi. Bangunan Hagia Sophia ni telah melalui semua fasa ini. Hagia Sophia disiap bina pada tahun 360 sebagai Gereja Kristian Byzantine. Ia telah berubah menjadi ke Gereja Kristian Katolik pula pada tahun 1204 dan berubah semula kepada Gereja Byzantine pada tahun 1261. Pada tahun 1453, selepas kejatuhan Konstantinopel ke tangan Kerajaan Uthmaniyah, Hagia Sophia telah menjadi masjid dan hanya semasa di bawah Republic of Turkey ia berubah menjadi muzium dan kini semula pada tahun 2020 ia telah berubah menjadi masjid semula di bawah Erdogan. Selain itu juga aku telah usahlah masjid-masjid Uthmaniyah ni seperti Masjid Fatih sempena Sultan Mehmed Fatih. Dekat sini juga aku telah berbuka puasa lah dengan kawan-kawan Turki aku. A picture of us. What? It's forbidden. It's forbidden. Very nice. Show it in. Dan juga aku telah melawat Masjid Sulaimani. Dekat Masjid Sulaiman ni boleh nampak view Istanbul yang cantik lah sebab masjid ni terletak di atas bukit. Di manakah sempadan Asia dan Eropah sebenarnya? Ada yang kata Turki ni ialah negara Eropah, so sempadan Turki Asia ialah di bahagian border Iran, Syria, Iraq. Dan ada juga yang kata Turki ni ialah negara Asia di mana border dengan Eropah ni pula dengan Bulgaria, Greece. Tetapi yang paling tepat sekali, Turki ni terletak di kedua-dua benua. Aku juga pergi ke Galata Tower untuk tengok view Bosphorus yang sangat cantik. Dan Laut Bosphorus ni merupakan sempadan Asia dan Eropah. Oleh itu Istanbul pun terbahagi kepada dua, Istanbul Asia dan juga Istanbul Eropah. Sebelum ni aku dengar lah pasal dervish ni yang berasal daripada Turki dan aku teringin lah tengok persembahan dervish ni. Whirling dervish ni terkenal kerana amalan masyhur mereka pada pusaran sebagai suatu bentuk zikir. Ia berasal dari Mevlevi Order yang telah wujud oleh para pengikut Rumi selepas kematian dia. Jalaluddin Muhammad Balkhi Rumi merupakan seorang penyair, ahli juri Islam dan ahli teologi yang berketurunan Parsi pada zaman abad ke-13 di Konya. Alright guys, itu sajalah cerita pengalaman aku di Turki. Episod seterusnya aku akan ceritakan di mana aku telah jejak ke Eropah pula. Aku telah melawat negara-negara di Balkan. Sebelum tu, kepada mereka yang belum subscribe, boleh tekan butang subscribe sekarang. Dan juga jangan lupa tekan butang notification supaya korang dapat video update terkini. Alright guys, thank you for watching. Assalamualaikum.